Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita di podcast Melayu, tapi kita tak sedang berpodcast. Beda dari yang lain. Beda. Hari ini saya undang dia kembali, Raden Yohan Sutrisna Nugraha. Tapi tenang saja Tuan Hamba, penonton, lagi ini saya tak merepet-repet dengan pemerintah. Dan saya juga tidak menyenggol-nyenggol masalah standar satuan harga. Apalagi tentang BLT. Ini kita akan saya tantang Yohan untuk berpantun 1 jam ke depan live streaming. Live streaming insyaAllah. Dan kita akan tapping juga. Nanti kita tampilkan di YouTube Facebook, juga. di YouTube. Jangan tak subscribe. Mesti subscribe. Meski. Dan yang lagi nonton tentunya meski UP. Apa tuh? Up. Share sebanyak-banyaknya kepada banyak bising. Tekan. Share sebanyak-banyaknya karena ini salah satu cara kita untuk mendukung budaya. Mengangkat batang terendam, menaikkan segala sesuatu yang terbenam. Meskipun darah baru setampuk pinang, umur baru setahun jagung, tapi untuk budaya tak ada kira itu semua. Itu dia. Hari ini, detik ini juga, ini the first time yang dilakukan. Mungkin belum pernah dibuat orang Belum pernah dibuat orang. Ini kita tengok penonton baru 2 nih. Baru 2. Kita mulai nunggu pas berapa nih? Pas 5. Kita kira-kira 5. Dan kami persilakan untuk share ya. Share. Untuk bagi. Tak hanya share Tuan Hamba. Jadi? Karena ini sifatnya tarung pantun, kita juga menantang penonton untuk jualkan pantun apa saja. Masuk ke live streaming. Isikan pantun, kita bedal pantun. Itu dia. Ini dah siap satu air Rafael, kopi Daido dah siap. Terus ada apa tadi? Mengo sake. Mango sake. mencret lah perut. Iya. Yohan. Ya, saya. Are you ready? InsyaAllah siap. Okey, medianya yang kita gunakan kebetulan Yohan ni meng-create sesuatu yang luar biasa menurut saya, iaitu kartu pantun. Kartu pantun. Ini dia medianya. Di dalam sini ada kata Macam-macam tema. Macam-macam tema. Di situ ada kata dan ini ada gambar. Macam-macam gambar. Dan ini lain kalau magician yang buka. Kalau saya buka sah. Kita akan gunakan media-media ini dalam konteks bahan bertarung pantun. Bahan bertarung pantun. 1 jam ke depan. InsyaAllah, mudah-mudahan. Ini kita tak boleh buka kah? Tak boleh. Kocok dulu. Kita kocok dulu. Biar adil. Ini tak ada kartu apa Ini kartu biasa saja untuk pantun. Jadi tolong jangan lapor polisi. Kosong. Macam main sulap. Ya, sudah 5 penonton. Kami silakan untuk share ya. Betul. Dan subscribe. Apa pula Facebook di subscribe? Bukan, share. Di up ya. Boleh di-share mana saja. Bang Efrian Ginanjar, pantun tentang apa kata itu? Batang pokok kena azab PLN. Boleh juga. Batang pokok kena tebang-tebang. Menarik tu. Sebab memang kita buat yang beda ni sebab kita mengikut alam. Saya minum dulu 1 jam ke depan. Ini kalau ibarat naik ferry sampai ke Batam. Betul. Jadi kita mengikut alam. Alam bulan Juli ni harusnya kan panas. Tapi dibuat hujan. Sama juga sibuk-sibuk orang jual online dekat Facebook, kita sibuk pantun kat Facebook. Itu dia. Kami ucapkan terima kasih dulu sponsor-sponsor kami. Yang ni saya beli. Kalau yang ini sponsor dekat Kopi Dado ada Rafael. Mantan. Saya. Yohan. Saya Tuan Hamba. Kita sambut langsung Afrian Ginanjar atau Rian ya. Asik kakap denganlah kakap. Ikan bawal dimasak gulai. Saya. Asik kita bercakap-cakap tarung pantun bila nak mulai. Perkara tarung pantun bila nak mulai. Betul, Tuan Hamba. Kalau ikan nak digulai, konon pancing sampai ke hulu. Betul. Sebelum tarung pantun kita mulai, stopwatch hidupkan dulu. Betul juga. Operator. Stopwatch ya. Dihidupkan oleh timer. Betul. Penghitung waktu. Hidup. Coba tunjukkan ke kamera tu. 1 jam dari sekarang kita mulai. Are you ready? Ready, go. Okay. Pantun pertama kita sambut ada Rian tadi ya. Pasal PLN, pokok ditebang. Pasal PLN. Tapi kenapa pula pokok ditebang-tebang? Apa salah pokok ni? Kalaulah kata orang tinggi sungguh rama perginya terbang. Betul. Anak ayam kuat berkokok. Saya. Kenapa banyak pula yang ditebang? Apa dosa dan salahnya pokok? Jadi Tuan Hamba, pagi-pagi ayam berkokok, terbang pula burung jelati. Kenapa pula ditebang pokok? Takut tersangkut dengan tiang listrik. Gitu. Takut tersangkut dengan tiang listrik. Kalau dia berani sangkut, lain kisah. Kerana takut ini tebang
tebang. Tapi nak saya kasih tahu dulu operator, itu kita punya live streaming nampaknya jadi potret. Jadi nak kena luruskan balik ya. Tahu juga tengangak tengangak. Saya je kat seorang kat situ. Tapi perkara takut kena tiang listrik, kalau berlari-lari si anak itik. Saya. Sayang jatuh tersandung batu. Saya Tuan Hamba. Kalau takut dengan tiang listrik, siapa suruh duduk dekat situ? Jadi kalau anak katak di atas batu, Tuan Hamba, sudah. Sedangkan ikan di dalam cawan. Ikan dalam cawan? Belum pernah nengok kan? Belum pernah tengok. Kopi dalam cawan saya tahu. Iya. Kalau gitu saya gantilah anak katak di atas batu. Kopi daidiu di dalam cawan. Sampai saya lupa tadi apa tadi. Siapa suruh duduk dekat situ? Kenapa pokok ada dekat situ? Sebab kota ni perlu penghijauan. Gitu. Tuan Hamba. Saya Tuan Hamba. Angin mengalun sampai haluan. Orang sampai padam pelita. Saya Tuan Hamba. Memang kota penuh penghijauan. Sebelum dibangun kan ada tata kota. Ini alamat pemerintah lagi. Pemerintah lagi kan. Kalau gitu biarlah saya yang bertanya Tuan Hamba. Tuan Hamba, pasal pokok ni ada satu soalan yang nak saya tanyakan. Jadi dari Arab pergi ke Arab. Dari Arab pergi Arab? Dia keliling-keliling. Dari Mekah ke Madinah lah ni. Keliling kan Arab juga Tuan Hamba. Dari Arab pergi ke Arab, balik kampung singgah ke Kedah. Jadi Tuan Hamba, satu soalan tolong dijawab. Tak dapat jawab, balik ajalah. Masya Allah. Masih pasal pokok ni Tuan Hamba. Pasal pokok. Apa pasal pokok tu yang nak ditanyakan? Jadi ibarat kata orang bilang, anak kucing badannya kurus. Anak kucing badannya kurus. Kesian kucing. Kesian kucing Kalau anak lembu badan kurus tak bisa kurban Tuan Hamba. Tak cukup syarat. Anak kucing badannya kurus. Anak kucing badannya kurus, tidur nyenyak di atas jerami. Mak, sedap sungguh. Ku tetap pangkal ujung yang putus, kenapa ranting rebah ke bumi? Ditetak pangkal ujung yang putus. Kenapa pula ranting yang rebah ke bumi? Ini pasal kenapa ranting nampaknya rebah ke bumi. Saya faham. Sebab ini Tuan Hamba, anak kucing atas jerami, kuat sungguh suaranya petir. Kenapa ranting gugur ke bumi? Kerana yang mendengar tak kuat disindir. Saya tahu ni ke siapa ni. Tapi kita tak bolehlah cakap pemerintah kan? Tidak. Bukan gitu. Ini tak ada sindir menyindir. Kami pun tak ada cakap tentang PLT Wali Kota juga. Tidak. Baiklah Tuan Hamba. Minum dulu Tuan Hamba. Ampunkan kami Baik Tuan Hamba. Ada siapa tu? Terima kasih tu. Sama-sama. Ini ada 12 penonton. Jadi kata orang bilang kain bernama si kain katon. Sudah. Kain bernama si kain katon. Pakaikan rapi nak buat gubal. Jangan hanya sekedar jadi penonton. Kasih pantun biar kami bedal. Tu dia. Tuan Hamba, sampai di sini kebersamaan kita. Janganlah dulu. Kata 1 jam. Stop dah berapa? Baru 2 menit. Belum 2 menit lagi. Tak ada masalah. Nampaklah Tuan Hamba, perkara pokok dan tiang listrik. Saya nak tanya satu hal dengan Tuan Hamba. Sila Tuan Hamba. Kira-kira ni Tuan Hamba, kalau anak ayam banyak berkokok, anak ayam jantan lah ni. Anak ayam banyak berkokok. Berkokok jauh sampai ke hulu. Antara tiang listrik denganlah pokok, yang mana ada dahulu? Jadi macam teka-teki ni Tuan Hamba. Tergantung Tuan Hamba jawab lah. Dia kalau ditanya yang antara pokok sama tiang listrik, yang mana pula yang dahulu? Jadi kata orang bilang Tuan Hamba, bunga sekuntum tolong petikkan. Sudah? Bunga sekuntum tolong petikkan, dibawa pula ke Tanjung Hulu. Kalaulah itu yang Tuan Hamba tanyakan, tentulah pokok yang tumbuh dulu. Pokok yang tumbuh dulu. Tuan Hamba, kalaulah pokok yang tumbuh dulu, ayam berkokok sampai ke hulu. Anak rama tingginya terbang. Kalau pokok yang tumbuh dulu, kenapa dia yang kena tebang? Betul Tuan Hamba. Anak katak tak pandai terbang. Pasti. Betul kan? Anak katak tak pandai terbang. Sedangkan itik di dalam perigi. Jatuh dah tadi Tuan Hamba. Anak katak tak pandai terbang, sedangkan itik dalam perigi. Kenapa pula pokok ditebang? Kalau tiang listrik ditebang, gelap satu negeri. Itu Tuan Hamba. Tuan Hamba. Kalaulah anak itik perginya terbang, dia minum dalam perigi. Kalaulah memang pokok yang selalu ditebang, nanti tumbuh kan ditebang lagi. Jadi barat kata orang Tuan Hamba, pasal tebang menebang ni Tuan Hamba, kata orang bilang begini, sayang Cik Munah
orangnya latah. Sudah? Sayang Cik Munah orangnya latah, duduk bersimpuh berkain katon. Memang dah latah berkain katon. Memang itulah siasat pemerintah biar ada program setiap tahun. Masya Allah. Tuan hamba, kalau masin rasanya garam, jangan campak di tepi lumpur. Kalau bahas perkara program, jujur saya tak ikut campur. Kalau begitu Tuan hamba, bak kata orang bilang, pasal pokok dan pasal PLN ni, dari Melaka kita ke Kedah. Dari Melaka pergi ke Kedah. Ni kira 6-7 jam baru sampai. Taklah Tuan Hamba. Saya dah pergi. Dah pergi. Jauh kan? Dari Melaka ke KL 3 jam setengah. Pergi naik lagi ke sana, pokoknya habis 7 jam. Dari Melaka pokoknya dari Melaka kita ke Kedah Tuan Hamba. Okey, Tuan Hamba. Dari Melaka kita ke Kedah bawa bekalan sebuntal kain. Ini masalah pokok PLN ni kita selesaikan sudah. Kita pindah pula soal yang lain. Oh gitu. Lah pindah. Kita pindah. Kata tak boleh. Kata pun tadi tak nak nyindir-nyindir pemerintah. Karena kalau kita cakap pasal pokok, pasal tiang kat tepi jalan. Saya bukan menyindir. Saya hanya mengambil isu terhangat saat ini. Terhangat bukan pokok Tuan Hamba. Gini ajalah Tuan Hamba. Pagi-pagi ayam berkokok Tuan Hamba. Sudah terkejut mak habis belete Tuan Hamba. Yang isu hangat ini bukan pasal pokok Tuan Hamba. Sebab yang isu hangat pasal BLT. Masya Allah. Tuan Hamba kalau mak kuat belete. Saya. Belete sampai harinya senja. Kalau bahas perkara BLT, biarlah tanggungjawab PLT wali kota saja. Kebab sama kata orang Tuan Hamba. Kalau berjalan ke Pulau Penyengat Kalau berjalan ke Pulau Penyengat, elok berjalan di waktu pagi. Kenapa BLT ni isu yang hangat? Sebab sampai sekarang belum dibagi. Masya Allah. Tuan Hamba mesti faham. Apa tu Tuan Hamba? Kalaulah betik dalam perigi, jatuh juga si buah kundur. Kenapa BLT belum dibagi? Tentu ikut segala prosedur. Prosedur juga. Cuma balik lagi ke tiang listrik. Masih balik tiang listrik Tuan Hamba? Masih. Tuan Hamba. Menurut Tuan Hamba ni, perkara nampak ayam berkokok berlarinya itik. Itik berlari Tuan Hamba? Ya, itik berlari. Ayam berkokok, berlarilah itik. Duduk dekat bawah-bawahnya ranting. Antara pokok dengan tiang listrik, mana Tuan Hamba yang lebih penting? Kalau menurut elok saya Tuan Hamba. Tuan Hamba. Dari bukit kita ke Beting Tuan Hamba. Saya. Dari bukit kita ke Beting. Minum dulu. Dah mulai. Berapa minit dia dah mulai? Tuan Hamba, sebelum Tuan Hamba jawab, kita sapa dulu Bang Sandi Fatra. Dah jual pantun. Ada pantun. Bang Sandi saya bacakan ya. Ayam semangkuk dimasak kari. Sedap. Semangkuk masak kari. Hantarlah sini. Jangan cakap aja. Kari dimasak sama Mak Minah. Calon mertua tak jadi ni. Pasal pokok riuh senegeri. Sebab tebang tak baca bismillah. Tuan Hamba. Kalaulah kiranya batang sudah dibelah-belah. Jangan dicampak ke laut dalam. Kalau tebang tak pakai bismillah, pokok tu menjadi haram. Macam kelepon Tuan Hamba. Masya Allah. Kelepon pun boleh kena. Sebab begini Tuan Hamba. Apa nama dia tadi? Apa benda? Kerana baca tebang pokok tak pakai bismillah. Kata Bang Sandi Patra. Kari dimasak. Kari dimasak sama Mak Minah. Dengan Mak Minah. Betul. Kari dimasak dengan Mak Minah. 9 minit 37 detik Tuan Hamba. Bagus 9 minit. Minum kopi lagi. Kopi dadu. Kari dimasak dengan Mak Minah sedangkan ketupat rebusnya subuh. Kenapa dia tebang tak pakai bismillah? Sebab dana turun baru separuh. Masya Allah. Dia kerja separuh hati. Tuan Hamba, kalau nampaknya kalau tangga sudah pun jatuh. Betul. Konon nak panjat pokok kelapa. Ke pasal dana turun separuh. Betul. Takkanlah bismillah sampai terlupa. Jadi Tuan Hamba. Ini saya nak bertanya sikit Tuan Hamba. Kenapa Tuan Hamba? Ni asyik kakap denganlah kakap. Ada. Dia Facebook ni Tuan Hamba sekarang dah pandai zoom on, zoom out sendiri. Itu canggihnya handphone saya yang satu tu Tuan Hamba. Dia tengok muka dia tak ada. Di sana ada kan Ju?
Dua-dua masuk. Facebook dia pakai editing sendiri tuan hamba. Baik, menit ke berapa? 10:31 detik. Kita masih menunggu pakcik-makcik, abang kakak saya yang tengok di live streaming. Sila kirimkan pantun-pantunnya ya. Kita ini bahan belum tersentuh lagi. Ini pasal listrik dengan je dah. Pasal listrik dengan apa tadi? PLN. Dengan PLN. Bukan. Listrik dengan PLN sama. Listrik dengan pokok. Adalah nyelip BLT sikit. Saya dah nak makan 11 menit ya. Tuan hamba. Saya tuan hamba. Kira-kira lah tuan hamba. Pasal BLT sudahlah. Betul. Kita tunggu dia cair. Betul. Ada yang lebih penting daripada ini tuan hamba. Kira-kira menurut tuan hamba, kalaulah kayu nak diteba, jangan sampai terkena keris. Saya. Kalau menurut hemat tuan hamba, bila COVID-19 ni nak habis? Ibarat kata orang bilang tuan hamba, saya. Ada baju ada celana tuan hamba. Ada baju ada celana. Yalah kalau ada baju celana tak ada bahaya kan? Ada baju ada celana. Bawa menebang pokok gaharu. Dah pakai celana, pakai baju pergi tebang pokok gaharu. Saya. Kalau cakap-cakap pasal corona, sumpah wallah saya tak tahu. Masya Allah. Memang itu memang Allah punya kuasa lah. Saya. Berarti kalaulah kata begitu tak tahu bila nak berakhir, maka jawabnya gini pula tuan hamba. Macam mana tu? Dari hulu sampai ke hilir. Betul. Banyak jala hendak diteba. Kalau tak tahu bila berakhir, maka diri banyak bersabar. Jadi kalau jaring banyak diteba tuan hamba, diteba juga di Laut Penuba. Jangan hanya corona ni kita bersabar. Pasal BRT pun bersabar juga. Kasih tahu biar masyarakat jangan ngamuk sangat. Tuan hamba, kasih BRT saya dah cakap tadi. Kalaulah jala diteba-teba, jangan sampai terkena lumpur. Kalau PLT, memang BLT kenalah sabar. Kerana belum penuh segala prosedur. Kalau dibagikan, pasti dibagikan tuan hamba. Baik tuan hamba. Ini bak kata orang bilang kain bernama si kain katun. Dibawa dipakai nak buat gubal. Ni kami nantang juga kepada penonton. Kasih pantun biar kami berdalih. Itu dia. Tuan hamba. Tadi pasal corona kita tak tahu bila nak habis tuan hamba. Kerana kita tak tahu bila nak habis ni, maka kalau tercabut nampaknya keris, anak pendekar pergi ke hutan. Kalau tak tahu corona bila nak habis, maka tetap jaga protokol kesihatan. Inilah tuan hamba. Saya. Kalau menyusun sebilah papan tuan hamba, sudah bawa ke kota pakai skuter. Konon ikut prosedur kesihatan. Kita berdua tak pakai masker. Ya. Kenapa begitu nampak-nampaknya dari tadi saya cakap dari hulu sampai ke hilir. Air nampak mengalir deras. Memang kita berdua tak pakai masker. Kalau bercakap nanti tak jelas. Betul. Tapi tak apa. Mik yang kasih masker tu. Nanti saya langsung buang habis ni. Uji coba mic baru sebenarnya hari ini. First time kita berpantun live. Saya tuan hamba. Macam mana kita lanjut dengan tema di kartu tuan hamba? Tuan hamba, baik. Kalau kita bercakap-cakak seorang, nanti pemerintah yang kena lagi. Kita kocok yang satu ni dulu. Silakan tuan hamba ya. Ini ada siapa? Tengok. Berapa penonton kita? Operator, alamak jatuh pula. Berapa? 12. 14. Cepat naik Ini dia handphone tah zaman bila ni. Lambat nampak handphone dia ni. Ini saya tak ahli kocok lah. Itulah tuan hamba yang ahli kocok-kocok lah. Baik tuan hamba. Kerana kartu ni saya buat, saya kocok sikit aja. Saya cabut, saya kasih ke tuan hamba. Tunggu dulu, Bang Sandi Patra cakap apa? Apa kata dia? Berenang itik. Saya baca. Karena tuan hamba rapun. Berenang mana dia ni? Mana dia? Berenang itik ke tepian. Itik ditangkap dengan Wak Harun. Tabik tuan hamba sekalian. BLT mana lagi yang belum turun? Kalau berjalan rumah Wak Harun, sayang banjir kita berenang. BLT mana yang belum turun? Tentulah BLT Kota Tanjung Pinang. Kan kita menjawab, ditanya. Tak boleh gitu. Takkanlah BLT Kampung Pinang Sebatang, tuan hamba. Ini tersebab kalau sedap rasa kepurun, jangan sampai menjadi basi. Kenapa Tanjung Pinang belum turun? Tunggu selesaikan provinsi yang punya provinsi. Supaya tidak double, tuan hamba. Kenapa Bang Sandi Patra kata begitu, tuan hamba? Sebab anak katak di atas batu, tuan hamba. Saya nak katak. Duduk temenung kesepian.
Kenapa Bang Sandi Patra tanya begitu? Sebab dia duduk dekat Bintan. Oh iya. Pasal pergi ke hutan. Betul. Tak mengikat bawakan tali. Memang dia duduk dekat Bintan. Dia dah terima 2 kali. 3 kali. Oh, 3 kali. Dah. Ini nanti Facebook saya kena take down Tuan Hamba. Sabar ya Bang Sandi Patra. Tapi silakan kirim lagi. Ini Tuan Hamba. Yang mana? Kata pertama. Oh, pulang. Ini berat ni. Ni kata-kata dia pulang Nampak tak di Facebook? Dia tak nampak Nampak? Biasa kalau tak nampak penonton itu pendek umur. Kata-kata dia pulang. Tegak tunggu nampak ilalang. Sayang tumbuh si batang perdu. Sudah lama adik tak pulang. Abang sungguh menanggung rindu. Tuan Hamba senyum operator. Tuan Hamba, kenapa dia senyum? Karena kalau bunga hanya sekuntum. Betul. Jangan sampai terbawa arus. Kenapa operator lebar dia punya senyum? Karena dia baru putus. Ya Allah. Lebat sungguh si batang perdu. Saya mekarnya bunga di waktu pagi. Kenapa sungguh berat menanggung rindu? Kenapa tak Tuan Hamba kahwin lagi? Masya Allah, Tuan Hamba. Saya. Pasal kain ni cuci kain tebi perigi. Betul. Jangan sampai terbelah 2. Saya. Bukan mudah nak kahwin lagi. Ini perkara hati setia. Tuan Hamba, kalau buaya katakan buaya. Tuan Hamba, sudah anak katak melompat-lompat. Ini bukan soal hati yang setia. Sebab Rasul sunnahkan 4. Tuan Hamba, Rasul memang sunnahkan 4. Betul. Sesuai An-Nisa pun ayat 3 begitu juga. Tapi perkara sunnah Rasul Tuan Hamba, kira kalau jatuh batu terpantul-pantul, jangan sampai terkena sapu. Kalau memang 4 sunnahnya Rasul, jujur 1 aja hamba tak mampu. Tuan Hamba dengar rumah dulu. kotor elok disapu. Saya. Tuan Hamba sudah. Rumah kotor elok disapu. Tuan Hamba sapu bersih di tengah laman. Bukan Tuan Hamba fisik tak mampu, tapi tak sanggup jajan tiap bulan. Masya Allah. Tapi sebenarnya bukan itu Tuan Hamba. Jadi? Kalau perkara duit dapat dicari, terbang tinggi anak kenari, terbang turun sampai ke tanah. Ini kalau pasal duit dapat dicari. Betul. Tapi ini perkara sayang dengan orang rumah. Cakap je lah takut. Live ni live. Tuan Hamba, janganlah pasal cakap takut Tuan Hamba. Betul. Sebab kalau kata orang tu, kalau sedap mengetam kulut, pulut diketam oleh Cik Alif. Ini perkara bukan saya takut. Ini Facebook sedang live. Ada nanti tak dapat pintu Tuan Hamba. Tapi senang aja. Apa tu Tuan Hamba? Kalau balik tak dapat pintu, sampan kolek menghampas batu. Konon orang bawakan kain. Kalau balik tak dapat pintu, kita cari pintu yang lain. Tuan Hamba, kalau kain katakan kain. Sudah. Kain basah menjaring jelap belanak. Kalau Tuan Hamba cari pintu yang lain, banyak wisma pintunya banyak. Masya Allah, saya tak sampai ke sana Tuan Hamba. Tumpang tidur je Tuan Hamba. Sebenarnya makna pintu lain tu ada. Yang ditutup kan pintu depan. Jadi kalau nak bawalah kain. Jangan sampai letak melintang. Kalau ditutup pintu depan cari yang lain, kita masuk pintu belakang. Kalau tutup pintu ni semua, terbang tinggi anak tempur, terbang hinggap di tepi atap. Kalau ditutup pintu semua, kita masuk lewat tingkap. Tuan Hamba, maafkan kami. Maafkan kami. Jadi Tuan Hamba, kata orang bilang kalau atap katakan atap Tuan Hamba. Kalau atap katakan. Dah habis waktu kita Tuan Hamba? Belum. 19 menit 14 detik. Sampai saya lupa pantun apa saya nak. Tuan Hamba. Tunggu, kita sapa dulu Sandi Patra ni. Ada Bang Daeng Shah. Selamat petang Bang Daeng Shah yang ada di live streaming. Sehat selalu, sukses selalu tentunya ya. Saya sumpahkan sukses dunia akhirat. Tu dia. Saya kutuk ganteng dunia akhirat juga. Sandi Patra, duduk sore tepi kota, makan rojak mangga kuini. Bang Al Fasih cakap setia, jangan-jangan live di Pantau Bini. Alah. Konon-konon ini nampaknya kalau nak pecah-pecahlah batu. Jangan pecah batu suasa. Bang Sandi Patra jangan cakap begitu. Ini nama buka rahsia. Dia senyum-senyum kat sana. Baiklah Tuan Hamba. Saya payah nak cakap juga. Sebab tentulah bini saya live juga. Itu dia Tuan Hamba. Perkara cari pintu yang lain. Kalau nak jemuh, jemuhlah kain.
jangan sampai ditetak-tetak. Betul. Kalau perkara cari pintu yang lain, tuan hamba berani ke tidak? Tuan hamba, batang kayu ditetak-tetak, tuan hamba. Sudah? Batang kayu ditetak-tetak, rebah putus ujung dahan. Kalau tuan hamba tanya berani ke tidak, jangankan 4, 8 pun saya tagakkan. Alah. Tunjuk berani, balik tak dapat pintu betul. Kan tarung pantun. Saya tag dulu lah Suryani, mana dia? Suryani, mana dia? Alamat, bini aku komen lah. Kan dah cakap, memang mantap Bang Sandi Patra ni, luar biasa. Ada dia pasang kacamata sebelah. Itu alamat tu, lebam dah sebelah tu. Dek, ni untuk bini saya lah. Ibaratkan kata berjalan-jalan si anak itik. Betul. Jalan sampai di waktu senja. Walau banyak wanita yang cantik, hanyalah adik bidadari syurga. Minum mau minum. Sampai minum air putih kawan ni, luar biasa. Minum mantan lah wai. Tapi kalau kita telik, kita tenung tuan hamba, ini emoticon ini syarat makna tuan hamba. Macam tak buka pintu. Dia emoticon warna kuning, terus kacamata sebelah. Tuan hamba, kalau dia tak buka pintu malam ni, tenang aja tuan hamba. Macam saya tak takut. Kalau putih nampaknya goni. Jangan susun di atas atap. Kalau dia tak buka pintu malam ini, saya dah bawa kunci serap. Saya cerdas tuan hamba. Tapi yang saya takutkan tuan hamba, sudah? Kalau tak buka juga? Bukan saya takut tak buka tuan hamba. Yang saya takutkan ini, kalau malam banyak kelatu tuan hamba. Ini nampak kartu tak terpakai. Kalau malam banyak kelatu tuan hamba, sepah di lantai dia punya kepak. Ini bukan saya takut rumah tak buka pintu. Takut dia pindah rumah mak bapak. Masya Allah, tuan hamba. Kalau dia tak buka pintu, senang juga. Macam mana? Ibaratkan kata bawa kunci serap, dia tutup pintu kamar, ada lain cerita. Ini pasal Bang Sandi Patra lah ni. Ada cerita lain. Macam mana tuan hamba? Terbang tinggi si anak camar, terbang juga anak tempua. Betul. Kalau adik tak kasih tidur di kamar, abang balik rumah mamak bertua. Alah, terbalik. Itu yang balik. Apa? Anak mertua nak kahwin lagi, Mak? Sayang. Takkan Melayu hilang di bumi. Baik. Ya, tuan hamba. Patah-patah batang jerami. Jangan sampai patah si batang pulut. Memang takkan Melayu hilang di bumi. Sebab itu dengan bini tak boleh takut. Sayang bini aku. Dia tuan hamba antara sayang sama takut tu beda tipis. Beda tipis saja. Ini Bang Sandi Patra nampak ngirim lagi ni. Saya bacakan. Tunggu, sebelum Sandi Patra ada siapa di bawah dia tadi? Di bawah bini saya. Di bawah. Bini awak pula. Ada Arul Wibox. Okey. Bukan kartun sembarang kartun. Saya. Kartun dibuat untuk mertua. Kalau tentang berbalas pantun, cocoklah Mika berdua. Makasih banyak. Sama-sama. Kalau pantun kami laju. Ibaratkan perahu nampak membawa baju. Betul. Membawa juga banyak kuini. Perkara pantun kami laju. Tapi sama penakut bini. Tak takut. Awak aja saya tak. Sebab bini saya tak lep. Baik. Ada lagi Bang Sandi Patra berpantun. Saya. Batu suasa dibelah-belah. Belah sekali, kaki terjinjit. Pandai juga Sandi Patra ni. Beristeri 4 tu tak salah. Asal solat subuh, janji ke masjid. Masuk akal. Konon solat betul, tapi betul. Kalau kaki sampai terjepit, jangan sampai terkena papan. Betul. Konon janji nak pergi subuh, pergi ke masjid, bangun aja dah jam 8. Itu berangan nak kahwin 4. Saya takut begini tuan hamba. Saya. Kalau jalan kaki terjinjit tuan hamba. Saya. Sudah. Kalau jalan kaki terjinjit. Sudah lecet dipaksa juga. Janji subuh pergi ke masjid. Rupanya pindah ke rumah bini yang kedua. Masya Allah. Membangun masjid. Membangun masjid yang baru. Rupanya memang dahsyat. Dahsyat Bang Sandi Patra. Tuan hamba, kita sapa dulu. Ni ada Bang Ade Rifa yang sedang menonton. Selamat petang Bang Ade Rifa. Selamat petang Bang Ade. Ini nampaknya kita harus nyalakan laptop nampaknya Tuan hamba. Biar gampang baca, kita taruh kat sini. Betul, biar tak habis baterai handphone saya. Ini kami sedang menantang diri masing-masing untuk live streaming selama 1 jam. Berpantun. Tembus ini insyaAllah kami akan tambah. Bukan 2 jam tuan hamba. Kami tambah 0 aja. 20 jam. 10 jam. 10 jam. 10 jam. Kalah yang sana wai.
Yang plat merah yang awak tulis. Tapi itu campur. Iya, betul. Kita tak campur. Asyik kakap denganlah kakap, Tuan Hamba. Jangan cakap yang itu. Jadi? Sebab ni orang lempar-lemparlah batu. Batu ini campak di tepi paya. Betul. Jangan cakap yang itu. Dan kerana di sana dulu ada mantan saya. Jadi Tuan Hamba, saya bukan hanya mantan Tuan Hamba, mantan saya pun. Ada juga. Kita tak cakap mantan, kita cakap kartu yang kedua, Tuan Hamba. Buah. Tapi sebelum itu, yang nak kirim pantun ke live streaming, silakan kita balas. Ya. Kirim pantun bukan hanya dibalas, Tuan Hamba, kita bedal. Kita bedal. 25 menit 44 detik. Kamera belum panas kan? Suara aman? Mantap. Pasal buah, Tuan Hamba. Pasal buah. Tuan Hamba, kalau ni cuma satu teks ya. Buah. Kita bahas buah. Saya, Tuan Hamba. Ya. Ni nampak pedal saya terus, Tuan Hamba. Tidak. Sebab kartu ni kan saya yang buat, Tuan Hamba. Kalau gitu patah balik. Tak adil. Saya ambil yang ni. Tuan Hamba. Gambar baju. Ni baru adil. Tuan Hamba, sebelum awak buat pantun, saya nak kasih tahu ini pantun ni dibuat oleh Raden Yowan Sutrisno Nugraha dengan ide cerdasnya melalui pesilat pelestari nilai adat dan tradisi. Okey, jangan banyak cakap. Baju apa ni? Apa baju ni satu sempit satu tidak? Itulah sebab nak dipantunkan. Ni model baju. Operator tunjukkan dulu, operator. Tuh dia. Ada makna tersirat di dalamnya. Mantap. Sudah? Bawa sini. Ini pula Tuan Hamba, saya nak bertanya kepada Tuan Hamba. Tuan Hamba, kata orang bilang kalau memancing si ikan todak. Tuan Hamba. Kalau memancing si ikan todak tersangkut joran dengan setu. Ini baju ni yang satu sempit, yang satu tidak. Kenapa pula bisa begitu? Tuan Hamba, satu sempit, satu tidak. Saya nak kasih Tuan Hamba. Tidak. Tentu kalau kata orang tu, kalau nak tebang si batang kayu. Betul. Jangan sampai akarnya roboh. Kenapa? Apa tanda dara Melayu? Dia pakai baju yang labuh. Betul. Tuan Hamba, kalau sembahyang di waktu subuh, Tuan Hamba, ni Pak Sandi Patra tadi ni. Sembahyang subuh. Sembahyang subuh. Kalau berjalan kalau sembahyang di waktu subuh, berapa yang nonton? Pergi berdua dengan Laksmana. 15. Dara Melayu berkebaya labuh. Yang berkebaya ketat ni dara yang mana? Ini nampak berkebaya ketat. Tapi kalau saya cakap orang tersinggung tak? Tak apa. Saya je tadi cakap BLT. Kalau ketat ni. Ini nampak ada Suhardi Ong. Selamat petang Suhardi Ong. Ini wartawan Tanjung Pinang Post. Iklan tak boleh? Taklah ya. Tak boleh, bayar. Invoice. Wartawan Tanjung Pinang Post itu. Tuan Hamba. Ya. Kita siapalah. Selamat petang, Bang Suhardi. Ada Bang Aderifa, ada Suhardi. Sila kirimkan pantun tentang BLT, Bang Suhardi. Saya. Untuk proyeksi liputan besok. Dan kita persilakan untuk di live ini dibagikan ya, di-share. Betul. Dan diupik. Tak pakai kho. Dia tak pakai kho lah. Okey, balik ke baju sempit tadi. Tuan Hamba. Baju sempit atau baju ketat ni memang tinggi si batang putat. Sayang tebang bawa ke hulu. Ini kenapa berbaju ketat? Pertanda dara tak tahu malu. Jadi Tuan Hamba, kalau berjalan ke Tanjung Hulu, Tuan Hamba, belayar pula di waktu pagi. Memang dara tak tahu malu. Bang Sandi Patra kirim pantun lagi. Masya-Allah. Kenapa saya cakap tak tahu malu? Karena itulah saya cakap anak tempur terbang ke hulu. Konon nak menyambar si anak ikan. Kenapa saya cakap dara tak tahu malu? Segala bentuk dia tonjolkan. Dah dia tonjolkan. Kita ada dua penantang itu, Tuan Hamba. Saya. Penantang pertama itu Bang. Okey, baca-baca di mana saja berada, kita berjumpa di lain waktu. Penantang pertama dari Bang Sandi Patra. Saya nampak Tuan Hamba. Asam pedas ikan asin. Jangan lupa ikan delah. Tuan Hamba sudahlah cakap pasal kahwin. Isteri kawan ni duduk di sebelah. Masya Allah. Tuan Hamba, kalau batang kayu dibelah-belah, jangan sampai kenalah lumpur. Betul. Kalau memang bini dia dekat sebelah, itu mah derita lo. Bang Suhardi nantang kita. Pantunlah buat saya. Kalau jago, saya kasih pulsa. Alah. Kalau cuma pulsa lah, Tuan siapa Suhardi Bang Suhardi. Kalau cuma pulsa inilah kalau orang pergi ke pasar, konon pergi naik skuter, dia cakap nak kasih pulsa, dia tak tahu saya punya kontar.
Tuan Hamba. Saya. Tuan Hamba, pagi-pagi pergi ke pasar. Saya. Sudah? Pagi-pagi baliknya siang. Bang Suardi jangan berani kasih pulsa. Kalau berani kirim nasi padang. Itu dia. Kalau tak nasi padang, betul. Ibaratkan kata kalau tajam nampaknya pedang, jatuh dekat tanah yang lembab. Kalau tak berani berantar nasi padang, antar aja si nasi Arab. Tuan Hamba, asyik kita berpantun-pantun cantik sungguh si kain katun. Sayang pula tertimpa besi. Asyik-asyik kita berpantun dekat depan datang polisi. Ada polisi? Ada, Tuan Hamba. Ni pasal yang listrik tadi lah ni. Saya takut tas BLT tu. Agak gugup juga. Tapi tak takut saya Tuan Hamba. Kerana nampaknya kagat-kagat nampaknya besi. Dia dicampak orang di tepi paya. Yang datang memang polisi. Tapi insyaAllah calon adik ipar saya. Kalau saya ACC. Ada pantun lagi Tuan Hamba? Awal bulan diajak belanja. Saya. Belanja bedak biar cantik muka. Saya. Bukan main galak dia. Pasal nak minta izin kahwin dua. Kata Bang Erda Yulianti. Itu bukan bang, itu tapi ni kalaulah kata orang nak isteri nak cepat sampai ke surga atau mudah masuk surga. Betul. Ibaratkan kata baju basah tepi telaga. Banyak orang jemurkan jerami. Kalau nak mudah masuk ke surga, izinkan suami berpoligami. Kalau cakap begitu Tuan Hamba, cakap pasal surga ni Tuan Hamba. Datang PLT wali kota Tuan Hamba. Oh bukan, salah. Jangan begitu Tuan Hamba. Itulah cakap PLT. Saya ni hari ni bak kata orang bilang. Saya mana handphone saya Bu Rahma, dia cakap PLT. Kalau kain disusun Tuan Hamba, susun berdua berkawan-kawan. Hari ni saya sebagai pemantun, wallah bukan sebagai wartawan. Terbang tinggi si burung di awan. Betul. Dia turun mengejar si anak kate. Awak memang datang bukan sebagai wartawan, tapi bahas kasus betul. Bu Rahma, halo, Assalamualaikum. Tapi Bu, Yawan cakap BLT, Bu. Iya, Bu. Ngapa BLT belum dibagi, Bu? Pasal poligami tadi macam mana? Saya lupa tadi. Kalau nak mudah masuk surga. Salah satu jalan masuk surga. Betul. Tapi jangan diambil hati sangat. Saya bukan begitu Tuan Hamba. Sebab kata orang bilang megah-megah si buah saga Tuan Hamba. Megah-megah si buah saga. Megah lagi buah pedada. Ni kalau cakap-cakap poligami bisa masuk surga, saya setuju dengan ide Tuan Hamba. Tuan Hamba setuju memang. Betul. Memang nampaknya putih, nampaknya baju. Jangan lagi ditetak-tetak. Kalau Tuan Hamba kuat memang setuju. Betul. Tapi isteri saya cakapnya tidak. Kalau isteri saya lain lagi Tuan Hamba. Kata isteri tunggu. Sebelum Tuan Hamba cakap, isteri saya izinkan kahwin dua. Sebab ini nanti dia marah. Asyik kahwin dua saja. Dia cakap dia izinkan. Karena kalau nak pancing si anak ikan, ikan dapat letak di daun. Betul. Isteri saya kahwin dua dia izinkan dengan syarat umur 80 tahun. Kalau bini saya lain pula Tuan Hamba. Laju-laju perahu ini laju. 1 jam ke depan ngapa pasal kahwin? Pasal Bang Sandi Fatra lah tu. Bang Sandi kalau ia pun coba dulu lah baru kami ikut. Dah boleh saya pantun Tuan Hamba. Laju-laju perahu laju Tuan Hamba. Penat bersimpuh duduk bersusun. Ini isteri saya izinkan untuk bermadu dengan syarat boleh diracun. Masya Allah. Tapi saya rela diracun Tuan Hamba. Kalau nak majun ku beri majun. Jangan kalau nak majun ku beri majun. Majun hidang di atas meja. Biarlah adik mendabur racun tapi hati abang tetap mencintai. Anak kata di atas batu Tuan Hamba, sedangkan itik mati di panah. Tuan Hamba cakap begitu, alamat dikunci seluruh pintu rumah. Masya Allah. Tuan Hamba kan dia saya cakap. Betul. Walaupun sampai mati diracun, ni Tuan Hamba. Batang jati disusun-susun. Sayang arus sudah berubah. Walaupun mati menenggak racun, kasih di dalam tak berubah arah. Asyik kakap denganlah. Tak tisu bang. Asyik kakap denganlah kakap. Penat berobat kita minum majun. Asyik kita bercakap-cakap. Operator dah berapa penonton? Tuan Hamba. 13. Tapi sudah bersilih ganti nampaknya ya. Angka sial ni Tuan Hamba. Saya. Aduh, berkeringat Tuan Hamba. Baru berapa jam? Baru 34 menit. 4 menit. Pasal studio saya ni tak ada AC tu. Ya. Manalah tahu ada sponsor. Ini sponsor ni harusnya Bang Suardi ni. Tapi cakap Bang Suardi ni memang wartawan tauladan Tuan Hamba. Wartawan?
tauladan. Tauladan. Sebab berarti tinggal di batu dua bawah. Itu teladan. Oh, itu teladan. Okey. Sebab kata orang bilang tetak-tetak pokok dan dahan tuan hamba menimpa pula si kandang itik. Bang Suardi Ong ini wartawan tauladan. Bintan Tanjung Pinang sanggup bolak-balik. Masya-Allah. Kenapa begitu? Sampan sungguh si sampan kolek. Konon muat batang cendana. Tanjung Pinang Bintan sanggup bolak-balik kerana bini ada di sana. Tuan hamba, puan bernama Puan Cerana, tuan hamba sudah duduk bersimpuh mainkan saga. Bini Bang Suardi tak hanya di sana, dekat sini pun ada juga. Masya-Allah. Bolak-balik. Cukup satu. Ya, satu di sana, satu di sini. Itu yang rumah dia dekat mak. Bahaya. Makanya sanggup bolak-balik. Maksudnya bini yang satu itu pekerjaan dia. Betul. Bukan bini yang itu. Kalau itu kami tak tahu. Kalaupun ada kan. Baik tuan hamba. Saya. Selanjutnya. Tidur. Tuan hamba. Betul. Ini kata orang tadi. Kalau tidur ni. Boleh letak kat mana saja kan. Boleh. Letak di mana saja. Sampiran boleh, isi boleh. Betul. Tuan hamba. Kalau air penuh dalam perigi, mengalir di tanah nampak mengalur. Dia ada alur dia tuan hamba. Betul. Air penuh dalam perigi dia mengalir mengikut alur. Kenapa BLT belum dibagi? Kerana belum memenuhi syarat prosedur. Mana kata tidur? Pula salah. Ni geram juga nampak pasal BLT ni. Tak. Ini saya nak test tuan hamba masih konsentrasi ke tidak. Tuan hamba. Kalau ibaratkan orang tidur rasa ngelindur. Tu dia tuan. Apa yang tuan bertelek-telek tu? Bukan, ada pantun ni panjang sangat. Dari Ikhlas Utama. Oh, kawan saya. Dia jual ayam tuan hamba. Jual ayam. Ayam dia sedap. Satu ekor berapa? 55 boleh tengok dekat Facebook dia. Betul. Boleh langsung sedap. Dia satu ekor bakar tuan. Yang buat dia sedap ni bukan bumbu. Jadi dia sembelih pakai bismillah. Kalau pokok tadi dia sembelih tak pakai bismillah. Itulah tadi kalau kayu dia belah-belah. Jangan sampai ditual-tual. Sembelih ayam pakai bismillah, insya-Allah hukumnya halal. Ini dia kasih pantun. 2-3 kucing berlari. Mana nak sama si kucing belang. Saya nak bertanya sama Mika berdua ni. Macam mana bisa badan Mika kau semangat jadi kembang sekarang? Kau semangat punya panjang. Kalau pasal badan mengembang ini, nampak layar ni tuan hamba, kira-kira burung layang tingginya terbang. Terbang bersama anak tempua. Betul. Kenapa badan semakin mengembang? Kerana hari-hari selalu bahagia. Kalau saya lain pula tuan hamba. Kalau saya bilang anak punai belajar terkebang. Sudah dipanah seko Datuk Laksmana. Kenapa badan saya ngembang? Sebab cocok dengan susunya. Masya-Allah. Rutin pagi tuan hamba minum. Saya. Jangan susun sangat. Ya. Tapi saya serius tadi. Ikhlas Utama ni jual ayam. Dia sekarang ni pengusaha ayam tuan hamba. Ayam bakar seko-seko tuan hamba. Apalagi itu usaha akan menjadi laris kalau sampai ke sini tuan hamba. Dan dia ni tuan hamba, bakar ayam dengan isi-isi dia tuan hamba. Luar biasa. Dengan daging-daging dia tuan hamba. Dan katanya murah tuan hamba. Pilihan harga 2. Ayam bakar 15,000, ayam terbakar 3,000. Tapi saya cakap betul-betul tuan hamba. Betul. Dia bakar 55,000 satu ekor. Dia bakar dengan daging-daging sekali tuan hamba. Iyalah tuan hamba. Kalau bakar tulang itu untuk apa? Okey, kita balik ke tidur. Tidur tuan hamba. Tuan hamba, kuat sungguh bunyinya guntur. Betul. Air di laut nampaknya pasang malam. Nampaknya tak dapat abang memejam tidur. Adik terbayang siang dan malam. Woi, pancing lagi. Tapi lain yang itu boleh juga tuan hamba. Kenapa? Kalau hidup ibaratkan kata langit redup bunyilah guntur. Sayang terbang anak tempua. Kalau hidup ikut beralur, kemana tidur dia pula? Ini dah mulai berapa minit? 39 menit. Saya nak kasih saran aja tuan hamba. Saya ngopi dadu dulu tuan hamba. Kopi dadu. Kilometer 8 atas Jalan Raja Jipsabilillah Kota Tanjung Pinang Provinsi Kepulauan Riau Indonesia. Sedap. Minum. Okeylah tuan hamba, tak jadi minum tuan hamba. Ibaratkan kata waktu malam oranglah tidur. Tidur sampailah waktunya pagi. Kalau hidup ikut teratur, insya-Allah bahagia di dalam hati. Itu dia. Betul. Tapi kalau tadi tu saya nak kasih pantun. Buah bernama si buah pelam. Jangan pokok pula ditebang.
Kalau boleh mimpikan bayangkan siang dan malam, asalkan jangan bayangkan bini orang. Itu haram tuan hamba. Terbang tinggi si layang-layang, terbang sampai laut yang dalam. Betul. Tak boleh si orang dibayang-bayang. Itu hukum Islam nampaknya haram. Betul. Tuan hamba. Dengar tu Bang Suardi. Macam mana dia tak tengok, dia lagi wawancara orang. Takkan Assalamualaikum, bu apa tanggapan? Dia kalau wawancara tengok lain, buat apa tanggapan? Kan tak mungkin. Jadi, kerana saya batuk ni tuan hamba, burung bernama burung pelatuk, terbang jauh ke Tanjung Ulu. Tekak saya gatal terbatuk-batuk, izinkan saya minum Rafel dulu. Masya Allah. Rafel, air minum dalam kemasan. Saya in frame kamera tak, operator? Operator tengok dah lain muka pucat. Dia cakap Rafel langsung blur. Karena nampaknya masih sporting. Betul. Memang kita balas dulu Erda Yulianti. Selamat petang Erda Yulianti. Dia balas pantun kita tadi tuan. Dia balas. Tuan hamba dengar baik-baik. Itu dia. Cik one hik one. Okey. Sungguh betah duduk di rumah mertua. Lagi betah duduk di rumah berdua. Bolehlah kalau nak kahwin dua, asal ATM serah bini pertama. Saya tahu jawapan dia tuan hamba. Macam mana? Terbang tinggi si rama-rama. Terbang sampai di tepi gua. Betul. Boleh ATM pergi ke isteri pertama, deposito ke isteri kedua. Kalau saya lain pula kasih saran tuan hamba. Terbang malam si rama-rama tuan hamba. Sudah hinggap seekor di tepi kain. ATM pada isteri pertama, bini kedua pegang nomor PIN. Dia mesti kerjasama. Supaya tersambung, silaturahim. Mesti bercakap berdua. Silaturahim terjalin. Akak tipah. Wai, tak usah cakap bini-bini, wai. Nanti bini aku merajuk lagi. Asli tak balik nampak ni. Tuan hamba, bahaya tuan hamba. Nanti kalau dia merajuk, asin kopi tuan hamba. 41 minit 45 detik. Kecil. Jalan terus dia tu. Kita ni kalau meror. Kenapa jadi meror? Muri panggil rekor sini. Maksudnya tu. Rekor. Saya nak cakap rekor muri. Kenapa jadi meror? Baik tuan hamba. Kalau rekor muri kita panggil sini, muri tak tahan kat sini tuan hamba. Betul. Panas. Dia bukan tak tahan panas saja, lapar juga. Bang Suardi tak kirim nasi padang tu. Kita sapa dulu Bang Sapril Sembiring. Woi, ada Bang Sapril. Yang punya kedai kopi MK. Soto Medan manya sedap. Lagi sedap hantar sini. Saya ingat jadi maha guru kita, Tok Alipon. Apa kata dia? Bahasa dia kan macam gitu. Memangnya sedap. Kita balas dulu. Ada Bang Rambe Rambo. Selamat petang Bang Rambe Rambo. Kalau kita buka pintu depan tu nampak masuk tak suara? Operator. Tak dengar Buka saja tuan hamba. Ni dah berpeluh ni. Nampak handsome ni. Saya. Dia tak tahu dalam ni berpeluh. Berlengas. Saya. Kita balas dulu. Tadi pantunnya, bukan. Tadi siapa yang nak kita balas pantun dia? Sudah dibalas. Sudah pasal dibalas. Pasal bini tadi tu PIN. Ya. Pasal PIN ya. Kalau lah PIN. Tadi ATM dekat bini pertama. Betul. Yang satu lagi dekat bini kedua. Kalau lah sampai dibagi dua macam itu, tuan hamba, katakan kata dalam sungguh nampaknya gua. Betul. Rupa menembus sampai ke bakau. Kalau sampai ATM PIN dibagi dua, betul, nanti dia orang berdua bercakap. Tapi tuan hamba, kata orang bilang, kalau lebat hutan bakau, tuan hamba. Sejuk tuan hamba buka pintu. Terasa sikit. Tapi tak ngaruh suara kan? Kalau nebang sultan bakau, berjalan pula memakai pompong. Apa manda bini yang nak cekau? Seluruh ATM isinya kosong. Corona punya pasal. Tuan hamba, ambil lada ketuk dia lesung. Jangan mengecik di tepi kain. Betul. Yang dua bercekau ATM kosong, bik laki pula cari yang lain. Alamak. Saya setuju ni. Wah. Nampak betul jantan tua. Ini memang minuman Rafel menambah stamina dan pikiran cerdas. Minumlah Rafel. Iya. Aduh, bahaya ni. Berapa minit? 44 menit. Kecil rupanya 1 jam ni ya. 1 jam tu tak ada apa-apa. Ya. Lah puas Erda. Bang Sandi Patra macam ni ngapa? Bang Sandi Patra. Entah, Bang Sandi Patra hilang. Agak-agak kena marah bini. Kita minum dulu ya. Okey tuan hamba, kita nak informasikan bahawa kita saat ini live streaming. Betul. Dari Jalan Raja Haji Fisabilillah Kota Tanjung Pinang, Provinsi Kepulauan Riau, di kantor CP Hangkata.
CV hang kata. Maka tu tadi dia siapa tadi yang nak belikan pulsa tadi? Suardi. Dia tak tahu kat depan ada counter. Entah. Sebelah ada apa ni nama sebelah ni? Dia ada pangkas rambut. Sebelah ada pasang jok. Belakang ada sungai. Ini Bang Sapril masih sedang menonton. Semalam saya tengok Bang Sapril melompat tuan hamba. Ibaratkan kata ni, kalau tinggi batang perpat, jatuh dekat laut yang dalam. Betul. Tengok semalam Bang Sapril melompat, saya tengok ikan sampailah demam. Ikan sampai demam. Demam. Dia tuan hamba. Sapril melompat ke laut dalam tuan hamba. Saya. Sudah. Apa nama dia tu? Apa benda? Berenang jauh ke ujung pekan. Kenapa ikan sampai demam? Sebab kampunan soto Medan. Masya Allah. Harum sungguh nampaknya pandan. Sayang gugur dekatlah Goni. Kalau memang sedap itu soto Medan, coba Bang Sapril hantar ke sini. Kita review Kita review gitu ya. Review pakai pantun. Entamlah Bang Sapril gurau aja. Kalau ya admin kami jemput. Itu pun kalau boleh. Kalau tak boleh pun buatlah boleh Bang Sapril ya. Kami gurau aja. Kalau ya admin saya jemput. Jemput. Kan Gojek ada juga. Kalau tak sanggup juga kami berjalan. Baik tuan hamba, kita lanjutkan. Berikutnya. Saya lagi. Ini benda lah apa? Laki bini. Sudah. Nanti berbalik lagi pasal itu. Bukan, tak apa. Ini laki bini pakai jas kan? Betul. Serasi. Betul. Kalaulah nampak dia pakai serasi, jas dan juga blus apa? Blazer apa nama dia? Itulah blazer. Blazer tu yang rata jalan tu nama. Nampak betul budak Melayu Blazer tuan hamba. Serasi kan? Serasi. Kalau pakai bajunya serasi ni tuan hamba, ibaratkan kata, kalau terjuntai nampaknya besi. Kalau terjuntai nampaknya besi, susun pula nampak pelita. Kalau berbaju nampak serasi, begitu pula di dalam kata. Itu dia tuan hamba. Apa nama dia? Serasi baju dan serasi kata ni, kata orang Melayu bilang, kalau malam hidupkan pelita tuan hamba, jangan lagi bermain di laman tanah. Kalaulah serasi baju dan kata, insya-Allah keluarga sakinah, mawaddah dan warahmah. Kalau perkara itu tuan hamba, ibaratkan busut semampai nampaknya tanah. Betul. Nampak sungguh tapi telaga. Bila mencapai keluarga sakinah, akan berkumpul di dalam syurga. Cakap-cakap pasal surga, Bang Suardi kirim pantun. Surga? Dari surga? Bang El. Bang El, sebelum kita bacakan, ini ada... Ada siapa? Erda Yulianti, dia belum perhati itu. Erda Yulianti, awal mula katakan cinta. Lepas berkahwin jangan cuba dua. Saya tak pesan kat abang berdua. Sayanglah bini sampai bila-bila. Barulah rasa surga dunia. Masya Allah. Apa kata abang-abang betul. Bang Sapril pun kasih pantun juga. Apa kata Bang Sapril? Kerupuk atom dari Moro. Bawa belayar ke Pulau Toge. Pulau Toge? Pulau ada dekat Moro sana? Ada. Dia sebelah dekat Pulau Petai. Ya. Bual-bual pasal ATM dan deposito, nampak engkau orang nak kahwin dua. Tuan hamba. Bang Sapril, anak nampaknya terbang tinggi burung tempur. Betul. Sayang pula sayapnya patah. Kami tak berani nak kahwin dua kerana sayang isteri di rumah. Kalau saya pula bukan begitu Bang Sapril. Burung bernama burung tempur hingga bersarang di pokok perpat. Bukan niat nak kahwin dua, niat kami nak kahwin empat. Suardi Ong pun kirim pantun juga. Ada juga. Saya baca sini. Apa kata dia? Dia bilang hujan lebat pergi liputan ke Bintan Buyu. Ini pantun ke curhat? Dia curhat nampaknya. Curhat. Di simpang 16 terjumpa mantan. Cari penyakit. Kawan dah cakap tadi. Dia bolak-balik tu ada mana tu? Cari penyakit. Hujan lebat pergi liputan ke Bintan Buyu. Di simpang 16 jumpa mantan. Dia pun tersipu malu. Kalau Mika tahu nama makanan khas Melayu, kuih-kuih apa yang lapis luar dia berbulu? Dia ni pantun ke dia nulis berita? Dia macam baca mantra gitu. Saya. Hujan lebat pergi liputan ke Bintan Buyu simpang 16 jumpa mantan. Dia pun tersipu malu. Kalau luarnya berbulu. Kita mesti jawab nih. Kalau luarnya berbulu. Kuih apa yang lapis luar dia berbulu? Dalam dia? Dia tak kasih dalam. Dia bilang kuih apa yang lapis luar dia berbulu. Ini nampak orang berkeris jalan ke hulu.
jalan nampak pendekar 3. Dalam berlapis, luar berlapis. Dalam berlapis, luar berbulu. Ini nampak buah Melaka. Kalau saya punya jawaban tuan apa? Kekek ikan belanak pun ikan. Ditambat orang ujung dermaga. Kalau itu yang Tuan Suhardi tanyakan, kelepon ada, kuih lupis pun ada. Banyak Betul. Kalau pasal kelepon yang diharam-haramkan, ini nampak-nampak salah tuan hamba. Betul. Pasal ibaratkan kata, kalaulah kira orang nelpon duduk di atas papan. Itu sampai yang kayak katakan kalau menelpon di atas sampan, jangan sampai sampan tenggelam. Kenapa kelepon diharam-haramkan? Karena ini nak membenturkan orang-orang Islam. Bang Sapril jawab. Number. Saya. Ini Sapril Sembiring. Bang Sapril Sembiring. Buat pelantar dusun papan. Jangan lupa banyak dusun, banyak lagi BLT nak dibagi ni. Buat pelantar dusun di dusun papan. Papan dibawa dari Cikini. Kalau nak seruput soto Medan, suruh kurir jemput ke sini. Tak apa. Kurir tak usah kirim tuan hamba. Suruh Bang Sapri datang ke sini. Tak usah. Tuan hamba. Saya. Kalau kurir disuruh ke sana, tebang-tebang batang cendana. Saya. Jangan nak tebang pula denganlah parang. Kalau kurir disuruh ke sana, operator pergi sekarang. Betul tu. Saya setuju. Alvan Syahputra. Geng saya ni. Ini jago silat ni. Silat Melayu. Cekak sending apa? Wah, semangat. Saya pun nak belajar juga ni. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat petang. Ganteng bukan sembarang. Genting. Genting. Apa dah ganting? Maklum mata rabun dah. Sini baca. Aduh, itulah. Mana Bang Sapril tadi? Saya nak tengok Bang Sapril. Pasal soto tadi kan. Ini ada Alvan Syahputra. Ini salah satu penggiat budaya dalam bentuk silat tuan hamba. Luar biasa. Daripada Selat Bentan. Betul. Ni saya bacakan pantun dia. Genting bukan sembarang genting. Genting dari Wuhan. Wah, ini corona. Genting kena corona. Pakai masker lah genting tu pokoknya. Okey, genting bukan sembarang genting. Genting datang dari Wuhan. Ganteng bukan sembarang ganteng. Wajahnya mirip Kanda Yohan. Ini bukan Yohan. Bukan. Ini bukan. Ini Wuhan. Tapi saya nak kirim pesan sama Bang Sapril tadi tuan hamba. Cakap pasar kurir tadi tuan hamba. Ini panggil Mamak Suhardi. Mama kabur kata dia. Kami nak pesan sama Bang Sapril. Saya. Bak kata orang bilang. Bang Sapril Sembiring pemilik. Kalau berjalan di hilir-hilir. Tak sedap pula panggil. Kalau berjalan di hilir-hilir. Bawa bekalan semimpun ketu. Sebelum kami suruh dijemput dengan kurir. 2 porsi ukurannya jumbo. Gurau aja. Sejak lagi kami datang lah ni. Ya, kalau yang nak makan soto Medan tak ada masalah ya. Yang nak makan soto Medan sila jalan Hanjoyo Putro di depan KPU Kota Tanjung Pinang, maju sikit. Tengok sebelah kanan. Sumpah wallah sedap. Apapun minumannya, makanya soto Bang Sapril. Balik. Betul. Oh ya okey. Maju sikit, tapi memang di Tanjung Pinang yang paling sedap sotonya tu Bang Sapril punya. Serius? Tak apa, ngampu Bang Sapril tak apa-apa. Tak, memang betul. Kalau sedap, apalah salah kita bilang sedap kan? Betul. Dan membangkitkan ekonomi umat. Betul. Macam hantu bangkit pokoknya. Ekonomi umat dibangkit semua. Tuan hamba, dari KPU Kota Tanjung Pinang maju sikit sebelum pembakaran mayat, tengok ke kanan. Ada kedai kopi MK. Sebelahnya ada Raja Oleh-oleh. Bang Sapril jangan anggap ni gratis tau. Datang tak, itu punya punya Bang Sapril semua. Bang Sapril punya. Ya Allah, tamaknya. Saya dengar Bang Sapril ini tak gratis tau. Bang Sapril mesti kami ajak jalan-jalan ke Bintan Lagun 3 malam. Jangan lupa hantar kami balik juga. Saya tak balik mati tengesot. Aduh, rupa suruh jaga tiang listrik. Baik, tuan nama kita lanjutkan. Awak suruh jaga tiang listrik, saya disuruh ada bang pokok. Pasal cakap pokok ni tuan nama. Kartu berikutnya dari pesilat ini ada kata rindang. Wah, ini nampaknya pokoknya rindang ni. Saya mana dia Kalau tinggi batangnya padi, batang beringin nampaknya rindang. Betul. Kemana pergi budak Suhardi, kata nak antar nasi padang. Kan? Aku dah kata jangan deh. Betul. Jangan deh. Ini pun cakap pasal Suhardi tuan hamba. Saya. Kata orang bilang burung punai belajar terbang tuan hamba. Saya. Sudah sayang menyambar siampai ampai. Jangan kata nasi padang pulsa dijanji pun tak sampai-sampai.
Gampang aja kalau kita tagih pokoknya. Ini live nih Bang Suhardi. Ini masih ada bukti otentik. Miskin pokoknya kita buat. Tuan Hamba, Saya Tuan kalau Hamba. dia takut nak ngisi pulsa gampang aja. Macam mana Tuan Ibarat Hamba? berjalan-jalan dekat skuter. Berjalan-jalan pakai skuter. Sayang pula melanggar ranting. Kalau Bang Suhardi tak sempat singgah ke kaunter, ya kirim aja kami lewat rekening. Kalau pun tak nak, saya pun punya saran Tuan Hamba. Ada John Capri. Kejap saran. Bak kata orang bilang habis Senin hari Selasa Tuan Hamba. Duduk baring pakai guling. Kalaupun Bang Suhardi nak nebus dosa, pergi jemput soto Bang Sapril Sembiring. Adil. Halal. 55 minit 20 detik Tuan Hamba. Lagi sekarang. Kejap lagi tu 5 minit lagi. Nampaknya sebentar betul Kita Bang John Capri. Assalamualaikum, selamat petang Bang John. Ni Bang John Capri ni luar biasa. Betul. Apa tu keren? Apa benda keren? Dia tak tahu, dia baru cakap keren. Sekarang dia baru apa pula bahasa April? Sini. Bahasa April. Bahasa April Nelayan mancing ikan kerapu. Kerapu dijual di pasar Minggu. Karena sudah diampu-ampu, sebelum azan maghrib kami tunggu. Tuan Hamba? Saya Tuan Hamba. Sebelum maghrib kita kena tunggu. Betul. Saya tahu kenapa macam itu. Kenapa? Kira-kira Tuan Hamba kalau nak pecah-pecahlah batu. Pasak payah orang nak pasang pelita. Kenapa sebelum maghrib ini Bang Sapril tunggu? Kerana Bang Sapril nak temukan awak dengan Ibu PLT Wali Kota. Azab aku. Tapi Tuan Hamba, kalau saya syak bukan itu Tuan Hamba. Laju-laju perahu laju Tuan Hamba. Sudah. Laju-laju perahu laju singgah ditambat di tepian perigi Tuan Hamba. Kenapa sebelum maghrib Bang Sapril tunggu? Sebab kalau lepas promosi tak berlaku lagi. Masya Allah. Kalau kita pergi sekarang Tuan Hamba. Operator gantikan kami. 56 menit. Tuan, operator gantikan kami pergi ambil nasi padang. Kasihan dia Tuan Hamba. Sudahlah putus cinta, disuruh pantun pula, menangis. Itu hari datang mantan dia ke sini Tuan Hamba. Datang ke sini. Apa kata dia Tuan Hamba? Dia tengok celing-celing aja Tuan Hamba. Yang ini pula pura-pura tak nampak. Kita ni nak berpantun ke atau acara termehek-mehek ni? Kita baca lagi ni. Haryanti Yanti. Selamat petang Kak Haryanti Yanti. Sehat selalu, sukses selalu ya. Berapa penonton operator? Alhamdulillah. Dia turun naik tu. Lantak dia lah, yang penting kita bercakap tu. Macam janji BLT juga, kadang naik besok. Kejap lagi. Kita yang setia nampaknya dengan kita ni ada Erda Yulianti. Dan Bang Sapril Sembiring. Bang Sapril Sembiring dan juga Bang Suhardi. Ada John Keren juga. Salah, John Capri. Bang John Capri. Saya ada Erda Yulianti dikirim pantun. Erda Yulianti ni kalau awak nak tahu, dia bos duster. Dia ada toko baju. Cuma dia tak kirimkan alamat, jadi kita tak bisa promosikan. Dan kita pun tak bisa minta. Apa? Kalau soto bisa kita minta. Duster untuk awak dikasih lingerie. Tak boleh. Bacakan pantun. Okey. Manis-manis buah pepaya. Manislah lagi jika diberi gula. Betul. Pantas lelaki sering disebut buaya. Pancing pasal surga, langsung bahas kahwin dua. Tak apa, ada belakang dia. Tobat, kata dia. Erda ni mesti tahu. Karena kalaulah kata ibaratkan kata arus kuat sampai ke hulu. Air penuh dalam telaga. Erda Yulianti mestilah tahu. Buaya tu ada betina juga. Tapi saya nak ngasih tahu Tuan Hamba. Bak kata orang bilang buat ketupat di hari raya Tuan Hamba. Sudah? Buat ketupat di hari raya, makan bersama di Pulau Penuba. Kami ni berdua bukan buaya, tapi biawak zaman purba. Tuan Hamba, kalau kayu ditetak-tetak Tuan Hamba. Bahaya Tuan Hamba. Saya ganti Tuan Hamba. Sangkingkan bahaya tu tadi Tuan Hamba. Sangkingkan bahaya. Saya nak kasih tahu Tuan Hamba. Kalau ibaratkan kata, kalau orang berlayar sampai Penuba, kayu juga ditetak-tetak. Kalau Tuan Hamba biawak dari zaman purba, baru tengok saya biawak nak pakai tanjak. Inilah dia, buaya biawak. Tapi buaya tu bukan hanya jantan. Tuan Hamba cakap buaya. Betul. Lain memang betik, memang pepaya. Betul. Dia berjalan tepi muara. Kalau bercakap pasal buaya, dia tu nampaknya binatang paling setia. Mesti tahu. Betul. Tapi Tuan Hamba, selain cakap buaya ni Tuan Hamba, saya nak kasih tahu Tuan Hamba. Ibarat kata orang bilang, habis petang tentulah malam Tuan Hamba. Habis petang tentulah malam. Habis petang waktulah malam. Betul. Habis tu?
Tuan Hamba, ada Bang Alek cakap gadis manis berkepang 2. Saya. Itu aja sepatah, tak ada lagi. Oh, disuruh lanjutkan. Gadis manis berkepang 2. Berjalan pula sampai Pangkalan. Betul. Memang nampaknya kita ni harus setia supaya kasih selalu berpanjangan. Saya pula kasih sambung. Saya. Gadis manis, mana tadi gadis manis? Ni gadis manis berkepang 2. Gadis manis berkepang 2. Sudah? Bawa bekalan letak di panggul. Saya. Ini kalau memang lelaki niat nak masuk surga, saya ikut seluruhnya sunnahnya Rasul. Apa salah satunya? Boleh nikah 4. Tuan Hamba mesti tahu. Betul. Turunnya ayat itu kenapa 2, 3, 4 atau 1? Betul. Karena zaman dulu orang tak cukup 3, 2, 3, 4. Habis petang tentulah malam Tuan Hamba. Jatuh durian belebuk Tuan Hamba. Nampaknya kita sudah lewat 1 jam. Kasihan soto Bang Sapril nanti sejuk. Kalau tembus 1 jam, macam mana kalau saya tantang awak lagi? Boleh? Air penuh dalam perigi. Apa tu? Sayang papan nampak terjepit. Saya nak tantang awak lagi, kita tambah 15 menit. Boleh, tak masalah. Kalau Kejam ya Bang Sapril. Kalau tambah 15 menit lagi, maka air penuh dalam perigi. Betul. Nak kahwin lagi ni. Bukan Tuan Hamba. Kalaulah air penuh dalam perigi, budak-budak jalannya dekil. Kalau ditambah 15 menit lagi, Bang Sapril harus tambah dengan perkedil. Betul. Ibarat kata orang bilang budak-budak main bedil. Saya. Sudah? Budak-budak main bedil, main bersama anak beranak. Jangan hanya ditambah perkedil. Tapi mie dan ayamnya tolonglah banyak. Tuan Hamba. Berarti Tuan Hamba ni belum tahu yang mana soton Medan. Tuan Hamba nak patah-patah si batang pandan. Betul. Jemu banyak nampak jerami. Kalau Tuan Hamba nak tahu soto Medan, dia makan nasi tak pakai mie. Kalau begitu Tuan Hamba. Kalau panen padi ambil jerami. Sudah? Panen padi ambil jerami. Menembak burung memakai lastik. Kalau memang soto Medan tak pakai mie, tolonglah diganti semangkuk nasi. InsyaAllah. Ini pasal makan. Tuan Hamba, kita sapa kembali untuk live streaming. Walaupun sekarang dah lewat 1 jam 2 menit 3 detik. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Rekor muri tolong catat. Tapi bayar 10 juta. Janganlah dibocorkan kat sini Tuan Hamba. Anda tahu kita dapat free Tuan Hamba. Kita pantun live streaming 1 jam penuh. Abadi. Original. Belum ada orang buat. Betul. Baru kita the first time. Ini bujari siapa lepas-lepas? Ini the first time. Tak ada orang buat tau. Betul. Kalau ada yang buat nanti dia followers. Tapi tak ada. Meniru yang baik tak ada masalah. Ya. Kita pun ikhlas. Saya Yati Tanosi. Selamat petang Kak Yati Tanosi. Dan saya siapa? Kita ni macam saya siaran serumpun dekat Tanjung Pinang TV. Siapa-siapa orang. Tak boleh buat iklan tu. Bayar. Oh iya. Tapi saya siaran kat sana. Saya minta honorarium lebih. Bang Suardi. Tak, saya minta honor lebih aja. Iklan tak masuk. Okey. Kita siapa? Yasih William Sari. Nak berpantun tak pandai. Tapi dari tadi terkilai-kilai nonton sama anak. Terima kasih. Mantap bang. Terima kasih. Itu laki-laki ke perempuan? Yasih William Sari macam mana pula jadi nama laki-laki? Itu Pak kata orang bilang Tuan Hamba, masak ikan si ikan gulai Tuan Hamba, makan bersama anak beranak. Ketawa jangan terkilai-kilai, nanti malam jadi kuntilanak. Tapi Tuan Hamba, saya yang gugur bunga selasih, saya yang hanyut terbawa arus hulu. Tentu kami terima kasih sama Kak Yasih. Semoga bahagia hidup selalu. Betul. Sebab itu kenapa laki-laki suka mengusap kepala perempuan. Dia hanya nak memastikan dekat kepala tu ada paku ke tidak. Ada Doyok. Doi, selamat petang Doi. Boyok apa? Doi. Dia dekat Facebook dia Doi. Saya panggil dia Doyok. Okey. Dia Doyok, awak Kadir. Apa nak pakai handphone? Nak pakai. Kita pasang banyak kamera ni. Betul. Ini ada kamera 1, kamera 2, kamera 3, kamera 4, kamera 5. Cuma yang dipakai 3 je. Okey, ada Doi. Kalau Mika berdua, kawan tahu percaya je. Pokoknya payah nak cari lawan. Tuan Hamba. Betul. Nampak terbang, apa kata orang, anak burung terbang ke awan. Konon balik dia nampak melintang. Di dalam hidup tak boleh cari kawan. Betul. Tentu cari kawan berbincang. Kalau memang percaya, bak kata orang bilang, ada kata, ada buaya. Kita bersalamnya begini Tuan Hamba. Macam lagi ni.
Ada kata dukung kami dalam Gubernur Provinsi Kepulauan Riau. Ada kata ada buaya anak itik berenang-renang. Terima kasih sudah percaya. Kamilah calon wali kota Tanjung Pinang. Masya-Allah. 2020? 2020 wallahualam. Payah nak ikut karena kayu tersangkut-sangkut. Ibaratkan kalau kayu tersangkut-sangkut, langit nampak sudah redup. Payah juga kalau nak ikut, kalau duit tidaklah cukup. Tu tuan hamba. Doa je. Apa operator ni kasih waktu terus ni? Lah penat, kami tak penat. Baru nak mulai ni. Baru nak mulai. Ini baru mukadimah. Mampus aku balik Kampung Bugis tengah malam. Kita tembuskan 11 jam 11 minit 11 detik. Aduh, mak pecahkan rekor muri mantan kita. Saya tuan hamba. Kita lanjutkan tuan hamba. Saya. Burung. Tunggu, sebelum ke burung, ni ada Erda ni nampaknya. Cinta monyet zaman SMA. Tunggu, saya nak tanya dulu. Suara luar masuk tak? Tak masuk. Ya ke tidak ni? Buaya kata dia malas tutup pintu. Okey. Mana dia? Ada Teja Alhab. Selamat petang Tok Teja. Apa kamu? Kata orang bilang. Saya dulu nama dulu. Tunggu, tak apa. Baca Erda dulu. Kesian Erda nunggu. Kita ni nampaknya jadi buka media. Ini trial and error. Ya. Tembus rekor muri bayar 10 juta. Air hujan baju pun kotor. Tempat bermain anak beranak. Bang Sapril Sembiring dah sumbang soto. Ni Bang Teja pula sumbang kopi sekanak. Masya Allah. Nampaknya kalau semua sumbang, nampak kira kalau macam miskin sangat kita ni. Bukan, itulah artis. Betul. Tapi perkara kalau semua sumbang, anak tempur nampaknya terbang. Hinggap dekat ujung papan. Kalau semua datang menyumbang, nanti kita mabuk makan. Itu tanda ekonomi kreatif dah mulai tumbuh. Siapa ketawa? Tok Teja. Allah Akbar. Ngangak dah. Tok Teja, sekali-sekali mainlah ke tempat kami ni. Di Jalan Raja Haji Fisabilillah, depan Ceruk Permata. Macam-macam ada. Nak isi pulsa ada. Nak podcast ada. Nak kahwin lagi pun ada. Ada CP saya, outbound, ada WO. Kalau berjalan ke Pulau Penyengat, jangan lupa berbekal landuk. Bang Teja ketawa jangan ngakak sangat. Nanti tersengkang tulang pelanduk. Tuan hamba, selain tersendak tulang pelanduk, kalaulah mandi tentu berganduk. Jangan mandi sampai ke siang. Selain tersengkang tulang pelanduk, nanti tersedak air sepang. Kopi sekanak, yang nak minum kopi sekanak ada dekat Dapur Melayu. Dapur Melayu Tanjung Simpang Tanjung Gat. Begitu Simpang Tanjung Gat, teriak aja kopi sekanak. Datanglah. Tok Teja Alhab. Saya. Kopinya para raja-raja. 11 rempah, mabuk sendirinya. Tapi sumpah sedap tu. Oh iya, kalau 11 rempah tuan. Kalau nampaknya kalau air sudah pun tumpah, jangan sampai terkena lumpur. Kalau sampai 11 rempah, waktu malam susah tidur. Kalau saya tidak lagi tuan hamba. Kata orang bilang isi air sayang dah tumpah tuan hamba. Tuan hamba. Saya bawa bekalan dekat kolek tuan hamba. Ngapa kita berpantun hujan berhenti? Sudah. Saya kemarin minum kopi 11 rempah. Isteri di rumah kejam celik. Skip di situ. Okey, lanjutkan tuan hamba. Undang-undang pornografi tuan hamba. Taklah kan kita tidak bicara. Ya. Okeylah. Cik Erda Yulianti, cinta monyet. Dia menunggu. Sian. Tuan hamba ni. Baik. Cinta monyet zaman SMA. Cinta sejati jumpa saat pakai alma mater. Panjangnya pak. Cinta monyet zaman SMA tuan hamba. Sebelum lanjutkan pantun dia, boleh saya minta satu tuan hamba? Saya nak lepas songkok, panas. Aduh, minta maaf lah ya, panas. Saya pun juga lah, tabik. Kerana dah lewat 1 jam kan? Saya dah lewat 1 jam. Ini bonus dia lah ya. Saya. Itu siapa tu? Lobet. Hubungkan Presiden. Dia budak operator ni pun. Hai, wartawan Tanjung Pinang, Mitra PWI. Oh, apa benda ni? Itu grup lah. Oh, grup. Okey. Kita sambung Erda Yulianti. Cinta monyet zaman SMA. Cinta sejati jumpa saat pakai alma mater. Toko kami di Ganet Jalan Satria. Sila main sini belikan bini duster. Kan dah cakap. Ya. Dah cakap dah. Jangan lupa yang nak duster pergi ke Ganet. Jalan Satria. Tapi bukan Satria Baja Hitam. Betul. Ini kalau ke Ganet lurus belok kanan. Ya. Bilang tahu dari mana? Tahu dari live-nya Hang kata. Itu dia dapat InsyaAllah yang sebelumnya jual 100,000 jadi 600,000. 500 masuk kita. 500 kita. Bayar ini apa endorse. Itu dia. Makin mahal kawan tu beli.
Saya Erna Yulianti. Betul. Berkah selalu ya. Amin. Mana Tok Teja? Senyap aja. Okey, Sapril Sembiring. Tuan Jambe pergi ke Pekan. Saya. Pergi ke Pekan membeli kuini. Soto Medan dah dipanaskan. Jadi kurir datang ke sini. Ala emak kahwin kan Sapril. Kalau berjalan di waktu subuh. Saya. Sudah jalan jauh sampai ke petang. Kerana hujan pun dah mulai teduh. Kejap lagi kami pun datang. Tu dia. Ada lagi tu? Jadi nampaknya. Nampak jadi tu nama. Mewah. Dah kata. Tuan number kata Tok Teja mewah. Ini mewah lagi ni. Kalau ibaratkan kata makan sungguh sedap berkuah. Jangan sampai ditampi-tampi. Memang lagi bertambah mewah kalau duduk dekat ruangan VIP. Kalau jalan di tepi-tepi, bawa bekalan sebilah handuk. Kenapa mewah dekat VIP? Sebab dihidang gulai pelanduk. Yang belum tahu pelanduk pergi datang dekat kedai kopi Dapur Melayu. Kedai kopi Sekanak. Tuan number. Tuan number. Ibaratkan memang sejuk nampaknya. Kita campak dalam perigi. Nampak air saya dah mulai habis. Operator minta lah sebiji lagi. Memang air Raffel ni luar biasa. Meskipun tidak sesedap kopi Sekanak, tapi dia bisa sampai di meja kita. Ini air Raffel. Dalam sendiri. Jangan marah tu Jangan marah tu. Ini kita kopi dado dulu lah. Taklah, kita sama-sama membantu tentunya mempromosikan. Ya, mempromosikan. Macam begini takkan Sekanak hilang di bumi. Kan bisa kita pakai. Misal. Jangan bersembih. Aduh. Yang agak sembuh dekat mic ni tadi. Misalkan nanti kita bisa tempel-tempel kat sini kan. Soto Medan Sapril Sembiring. Aduh, sedap tu. Asyik tersedak saya ni. Tersedak kopi dado jadi. Baik. Macam mana Tuan Number? Ini sudah 1 jam 11 menit. Masih ada 4 menit lagi 4 menit. Kita kasih bonus 15 menit ya. Ya, betul. Sebab kalau berjalan mendaki bukit Tuan Number, kalau berjalan mendaki bukit, bawa bekalan sebiji jeruk Tuan Number. Kita mesti selesaikan cepat sikit. Takut soto kembali sejuk. Kalau soto kembali sejuk, kalau nak patah-patah lah hijau. Jangan susun jauhnya. Kalau jangan susun dalam perigi. Kalau soto Medan kembali sejuk, terpaksa Bang Sapril panaskan lagi. Sangkin banyak kan panas-panaskan, pancing si anak ikan. Betul. Dapat juga di dalam jaring. Sangkin banyak soto Medan dipanaskan, kuah dia sampai terkering. Saya takut bukan begitu Tuan Number. Soto kering tinggal Medan aja. Yang saya takut Tuan Number, itu kamera yang atas hidup. Jangan-jangan kamera mati dia tala kat bunga kita. sekuntum tolong petikkan Tuan Number. Sudah bunga sekuntum tolong petikkan. Siram dengan air aqua. Saya takut. Iklan. Ya. Rapel boleh, aqua tak boleh. Jangan sebut aqua. Kerana awas apa kali. Karena soto Medan dipanas-panaskan, kering kuah jadi soto Papua. Kering tak ada kuah lagi. Ya. Termakanlah berkedil tu. Tergebel-gebel. Tenang saja, kita cairkan tenggorokan dengan kopi Sekanak. Ibaratkan kalau tak ada kuah lagi, Tuan Number. Betul. Ibaratkan nampaknya orang pergi sampai mentigi. Konon budak main panah, main ketapel. Betul. Kalau sampai tak ada kuah lagi, kita curah dengan air rapel. Air rapel. Aqua kita tak boleh sebut ya. Boleh sebut aqua Tuan Number. Dia tak bayar kita. Itu produk nasional. Lantak dia lah nak laku nak tidak. Kita akan sebut berkali-kali kalau kopi Sekanak sampai di sini. Minumlah Raffel tak sesedap kopi Sekanak. Minumlah kopi Sekanak tak sama dengan Raffel. Sebab Raffel ni air minum dalam kemasan. Kalau kopi Sekanak air minum di dalam sejarah dan ingatan. Kopinya para raja-raja. Kalau soto Medan, kita ni berpantun bukan nak promosikan produk orang Tuan Number. Tapi itulah indahnya pantun Tuan Betul. Dia boleh menyampaikan komunikasi yang sangat akurat bagi orang Melayu. Selain boleh komunikasi dalam hari-hari biasa, kalau nak pecah batu suasa, tolong susun di tepi besi. Betul. Selain bisa dalam komunikasi hari biasa, bisa digunakan wadah untuk promosi. Kalau ada lagi. Apa pula? Kalau nak pecah-pecahlah besi, kalau nak patah-patahlah besi, jangan letak dekat teritip. Boleh sebagai media promosi. Tapi kalau berpantun jangan titip-titip. Di tapak kaki. Okey, Bapak habis. Sabar, masih ada 1 menit. Di tapak kaki tumbuh kutil. Dia ambil dia. Di tapak kaki tumbuh kutil Tuan Number, jangan berpijak di tepi kayu.
ada kopi sekanak dan ada soto Bang Sapril. Lengkap sempurna hidup di bumi Melayu. Masya Allah. Saya yang penting saya nak pastikan Tuan Hamba. Apa Tuan Hamba? Ibaratkan kata, kalau pumpun di laut dalam, orang berlayar sampai ke senja. Kalau kelepon disebut haram, tidak begitu dengan buah Melaka. Betul. Ya. Tu dia. Mantul orang dua ni. Mana mantul? Kita duduk kat sini. Mantul sung. Apalah. Rehan Fariza Sumonca. Mak macam nama ular. Kita nampaknya sudah mulai di penghujung Tuan Hamba. Saya. Kita sudah di 1 jam 14 menit 59 detik. Best habis. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Tapi Tok Teja kirim pantun. Alah, Tok Teja ni kat ujung-ujung pula. Alah. Dia suka yang ujung-ujung memang. Faktor umur. Bacakan. Baik. Aduh, hai. Agus Santika sedang menonton. Ya. Selamat petang, Abang Agus Santika. Ya. Kalau nak hantar RRI ke sini, hantar ke sini. Hantar RRI. Pokoknya segala orang punya usaha kami sebutkan. Mulai wartawan, pedagang soto, cuma penjual kopi, penjual daster, sampai kepada wartawan RRI. Penjual jasa. Penjual diri jangan. Jangan. Apalagi penjual martabat. Bacakan. Tok Teja Al-Hab Sang Kejora. Ini Facebooknya ya. Betul. Kalau yang nak tengok. Karena ini di live kan di lain masa awak punya taruh kat sini, Pai. Ya, betul. Awak punya, Bang Sapril punya, Tok Teja semua punya. Live langsung live semua di sini, semua duduk dalam ni. Tapi meja mesti penuh. Tak apa. Kan ada soto, kopi sekanak. Ini semua duduk kat sini kumpul. Kasihan Tok Teja nunggu. Ya. Okey. PLT Wali Kota, PLT Gubernur kita panggil semua. Tapi kita tak boleh cakap PLT lah kalau dah ada. Aduh, hai, ini nampak tembus 1 jam 20 menit ya. Bacakan punya Tok Teja tu. Mak, Tok Teja kalau cakap BLT dia ketawa dia. Aduh, kisi-kisi perahu pantun. Saya kira kisi-kisi. Makanya saya cakap. Ya. Tok Teja, pantun Tok Teja. Tu tengok. Kisi-kisi perahu barkas penuh muatan buah anggur. Pemantun sehat negara cerdas. Tanda negeri menjadi makmur. Pemantun sehat. Apa lagi tadi? Pemantun sehat negara cerdas. Tapi Tuan Hamba, Tok Teja. Ini siapa tadi? Kami nak cakap sikit sini. Bak kata orang bilang sambal belacan rasanya pedas. Saya. Duduk makan sambal belacan rasanya pedas. Saya. Makan bersama di tepi pantai. Negara kita takkan bisa cerdas kalau BLT tak sampai-sampai. Tuan Hamba, kalau arus nampak kuatnya deras. Betul. Kalau arus sungai nampaknya deras, sampai hanyut nampak teritip. Saya. Macam mana negara nak jadi cerdas kalau pantun masih bertitip? Betul. Itu dia. Kalau teritip, bilanglah teritip. Saya. Sudah, jangan teritip ditetak-tetak. Sudahlah pantun tu pantun titip. Yang tukang buat tak disebut pula. Masya Allah. Memang kayu ditetak-tetak. Saya. Nampak batang warnanya putih. Betul. Sudahlah titip, nama tak disebut pula. Pasti pemantun hatinya sedih. Betul. Tapi lebih sedih lagi Tuan Hamba, bukan nama tak disebut. Tuan Hamba, ambil kelapa, buanglah sabut. Sudah, jangan dibuang di tepi pantai. Bukan sedih kerana pemantun namanya tak disebut. Lebih sedih sebab BLT belum sampai-sampai. Balik lagi ke situ. Operator ni nunjuk apa kat situ? Benda dalam mati. Mati handphone dia. Pada Alek Mukhtar. Mantap abang kita ni. Makasih. Tengangak-ngangak ketawa Tok Teja. Luar biasa. Baiklah. Tuan Hamba, kalau kita bedal ni sampai ke Maghrib. Betul. Kalau sampai ke Maghrib, alamat kapal. Betul. Alamat soto tak sampai-sampai. Karena janji dengan Bang Sapril soto. Tapi memang betul, soto Medan Bang Sapril tu jangan di tengah malam makan. Kenikmatannya akan memudar. Dan tidak boleh makan soto Medan itu di tengah jalan, tak boleh. Itu. Dan satu hal, cukup pokok yang ditebang PLN saja yang ditebang. Ini tak dipasang lagi tadi ni.
Cukup pokok yang ditebang PLN tu aja yang ditebang dengan tanpa bismillah. Tapi untuk makan soto Bang Sapril mesti baca bismillah. Itu mesti diingat. Kalau boleh baca Ar-Rahman. Mati panjang. Baiklah encik-encik tuan-tuan puan-puan, ayah-ayah kami Bang Sapril, Tok Teja dan kekanda-kekanda yang lain tak dapat kami sebutkan satu persatu. Saya dan seluruh yang tengok live streaming, kalau yang tertinggal dekat live streaming, nak nengok yang lebih jernih dan berkualitas, kita tunggu dekat YouTube Hang Kata. InsyaAllah. Kami pun mohon maaf, bukan bermaksud hendak menyindir-nyindirin lah kita orang Melayu dengan pantun tu terkadang marah tanpa sakit ya. Mencubit tanpa rasa sakit. Tapi kami mohon maaf lah, kami yang muda-muda kalau tersilap kata, tersalah bahasa. Ya, kerana darah pun setampuk pinang, umur pun baru setahun jago. Jadi serius dia. Ya, tutup lah pula kan. Kalau dari saya, pokok kayu daun melambai jangan ditebang dengan gergaji. Hujan kata Bang Sapril, ngampu. See you and bye-bye. Next time kita live lagi. Saya ucapkan terima kasih. Sama-sama. Raden Yohan Sutrisna Nugraha yang telah datang di kantor yang plus studio ni. Jadi bercampur aruk kat satu ni. Kita insyaAllah 1 jam 20 minit lebih 1 jam 20 menit saya akan tantang awak 3 jam nantinya. Amin. 5 jam kita tembus. 5 jam. Lapor rekor muri, bayar 10 juta. Selamat kumpulkan sponsor dulu. Tapi memang ini the first time dibuat orang berbalas pantun di live streaming 1 jam non-stop. 1 jam 20 menit. Mudah-mudahan kita bisa istiqomah buat lagi tuan. Saya insyaAllah. Saya nanti pastinya kita terus membudayakan pantun ini. Ya, dengan adanya Rafael dan Terima kasih Rafael. Terima kasih Kopi Daidu. Kita bisa bertahan 1 jam. Apalagi ditambah dengan soto dan kopi Skana. Terima kasih Kopi Skana. Terima kasih. Kita akan tahankan. Pokoknya terima kasih semua yang mensupport. Tentunya dengan menonton juga mensupport kita. Tentunya, betul. Apalagi kalau di share. Jangan lupa subscribe channel YouTube Hang Kata. Ya, Yohan di mana? Di Yohan Sutrisna Nugraha. Tuh, sila subscribe dan saya di Hang Kata, ketik Hang Kata langsung muncul atau ketik nama saya Al Naziran Syah Putra. Betul. Jadi sama-sama kita bangkitkan, sama-sama kita budayakan, jangan sampai hilang dia makan zaman. Takkan Melayu hilang di bumi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi.